International Federation kami, IBF, International Bowling Federation, dia kena kerja keras sikit lah. Dia kena cuba pendekatan yang lain. Bukan senang nak masuk Olimpik. So kalau kita dapat mendapat sokongan daripada tuan rumah sukan Olimpik tu, mungkin lagi perjalanan tu mungkin lagi mudah lah. Hai, assalamualaikum dan salam sejahtera kepada semua followers di page Harimau Melaya. Hari ini Maira bersama dengan Ratu Tenpin Bowling Negara, iaitu Datuk Shalin Zulkifli. Siapa tak kenal Datuk? Apa khabar Datuk? Sihat? Baik, alhamdulillah Maira. Terima kasih. Terima kasih Datuk kerana sudi bersama dengan kami hari ini. Kita tahu jadual Datuk agak padat. Itulah, dah tahun lepas kan. Okey, baru dapat. Okey Datuk, tanpa lengahkan masa, kita akan start sesi temu ramah ni. Okey. Kita tahu sukan squash yang dah ditunggu lama nak serap ke Olimpik akhirnya akan berada di LA 2028 dan tapi sukan bowling masih tak dipertandingkan. So apa Datuk mungkin ada rasa kecewa sikit dengan perkara ni dan mungkin Datuk boleh share sikit pandangan Datuk. Kecewa memang adalah, tapi saya rasa semua tu bergantung pada host juga, tuan rumah juga, kerana bowling sebenarnya dah dipertandingkan sebagai demonstration sport di Sukan Olimpik di Seoul 1988, dan selepas tu pun ada apa macam demonstration sport juga, tapi sebagai sukan di dalam Sukan Olimpik masih belum. Tapi itulah, kadang-kadang kita bergantung pada tuan rumah yang saya cakap tadi, sebab tuan rumah yang akan fight untuk sukan-sukan yang dia nak masuk di dalam Sukan Olimpik. Kami hampir masuk ke Sukan Olimpik Tokyo sebab kami antara 8 sukan terakhir di shortlist untuk Sukan Olimpik Tokyo, tapi mereka telah memilih untuk sukan ekstrim, iaitu skateboarding dengan rock climbing, tak silap saya. So kita nampak yang IOC ni sekarang dia lebih cenderung kepada sukan-sukan yang yang apa, muda, yang lebih aktif. So mungkin pendekatan kepada World Bowling Federation, International Bowling Federation, badan bowling dunia, mereka perlu mengubah mungkin strategi mereka untuk bid untuk bowling berada dalam salah satu sukan di Olimpik lah. Okay, so macam Datuk Nico David sendiri, adakah Datuk Nico pernah berkongsi dengan kegembiraan atau kesedihan beliau lah tak dapat beraksi di Olimpik? Kerana kita tahu Datuk Nico berpotensi untuk memberi pingat emas pertama di Olimpik. Kami dua-dua sibuk, so jarang dapat jumpa lah. Tapi saya rasa dia memang dia mungkin gembira dan sedih juga at the same time. Gembira sebab akhirnya, sebab dia pun salah satu kira pemain utama yang telah banyak menyumbang pingat kepada negara, dan juga merupakan satu pemain utama di Liga Profesional Squash sebelum dia bersara. Dan saya rasa dia memang gembira yang squash tersenarai di LA Olympics 2028. Tapi itulah, sebab dia dah bersara, so dia susah. Dia tak mungkin pada waktu ini, mungkin itu bukan priority utama dia lah. Tapi saya rasa dia akan memberi sokongan yang padu lah kepada bukan sahaja pemain-pemain negara kita yang akan bertanding, yang akan layak dan bertanding di Sukan Olimpik 2028, tapi juga dari segi sukan itu sendiri, sebab dia juga merupakan salah satu spokesperson untuk aku tak silap saya, Squash Players Association sebelum dia bersara. So saya rasa dia gembira yang squash telah tersenarai, tapi mungkin sedih sikit sebab bukan time masa dia masih aktif bermain. Untuk pihak IOC dan kebanyakan peminat sukan berpendapat bahawa sukan bowling sejenis sukan tapi hobi untuk mengisi masa lapang, dan disebabkan bowling masih tak diiktiraf di Olimpik. Okay, adakah Datuk rasa persepsi ini kurang adil kerana
bowling sebenarnya bukan satu sukan yang mudah lah. Sebenarnya tanggapan tu tak betul sebab tahun lepas saya telah pergi ke IOC, ibu jabat IOC di Lausanne, Switzerland, dan saya juga telah berjumpa dengan presiden IOC sendiri di semasa sesi tu, sebab saya juga Athletes Commission chairperson untuk OCM Malaysia. So saya pun tak, actually saya tanya dia, cakap bila bowling nak dimasukkan dalam Olimpik. So dia cakap tu soalan yang susah nak jawab pun dekat saya. Tapi sebenarnya tanggapan tu dah tak ada dah sekarang. Tanggapan yang bowling hanya sebagai hobi tu mungkin pada tahun 90-an mungkin ya. Sebab pada waktu tu bowling masih kira hobi, dikatakan hobi kerana banyak orang masih merokok dan minum alkohol ketika mereka main bowling. Tapi kalau kita bandingkan sekarang, keadaan sekarang, bowling bukan salah satu sukan yang terutama sekali negara kita lah, yang telah banyak memberi pingat kemenangan dari segi kejohanan dunia, sukan Asia, sukan Commonwealth masa ia dipertandingkan pada tahun 98 di Malaysia dan sebagainya, terutama sekali di Southeast Asia. Memang bowling is considered a very serious sport lah berbanding di Eropah dan di USA. Kalau kita tengok latihan yang kita lakukan oleh pemain-pemain bowling skuad kebangsaan di Southeast Asia atau Asia, sangat berlainan daripada Eropah, daripada Amerika Syarikat. Mereka masih still part time. Mereka tak dapat funding untuk kekejohanan macam kita, 100% fully funded by the government. Even Singapore, even Korea, Australia tak. So actually sebenarnya bowling di Southeast Asia especially memang sangat popular. And bowling pun di antara yang mempunyai berjuta jugalah kira dari segi jumlah pemain bowling di seluruh dunia. Okay, so macam Datuk berkeyakinan tak macam sukan bowling ni akan diiktiraf di Olimpik mungkin dalam jangka masa 8 tahun lagi ke? Kemungkinan, tapi itulah macam saya cakap tadi, International Federation kami, IBF, International Bowling Federation, dia kena kerja keras sikit lah, dia kena cuba pendekatan yang lain untuk memikat perhatian IOC. Kerana bukan saja bowling, banyak juga sukan lain yang masih belum dapat disenaraikan dalam Olimpik. Bukan senang nak masuk Olimpik. So kalau kita dapat mendapat sokongan daripada tuan rumah sukan Olimpik tu, mungkin lagi perjalanan tu mungkin lagi mudah lah. So tu pendekatan yang perlu IBF buat lah, saya, pada pendapat saya lah. Datuk ada tak rasa sedikit hampa? Sukan bowling ni adalah sukan yang popular kat negara besar seperti Amerika Syarikat, tapi tak dipandang langsung dekat Olimpik, dan hadiah kemenangan pun tak standing macam sukan seperti golf, badminton. Sebenarnya saya tak hampa. Semua orang ingat kat US bowling famous kan? Tapi tak. Sebab saya dah main professional circuit kat US. Actually bowling lagi famous di luar US daripada di US. Sebab di US macam saya cakap tadi, bowling masih dianggap sebagai sukan, sebagai hobi. Walaupun dua daripada enam orang di Amerika Syarikat akan bermain bowling. Walaupun macam tu, tapi mereka sebab kat sana mereka masih isap rokok, masih minum alkohol ketika mereka bermain, berbanding di Asia pusat bowling dan kejohanan tu dikira macam sukan lah, memang tu sukan. So nampak seperti sukan yang legit lah, bukan macam tak ada. Sebab bila kita bermain di kejohanan, kadang-kadang ada kanak-kanak yang datang dan rokok. So tu merupakan tabiat-tabiat yang tak begitu bagus lah, yang nak dikaitkan dengan sukan, terutama sekali sukan bowling. Tapi sebenarnya bowling lagi famous di luar Amerika Syarikat daripada di dalam Amerika Syarikat. Kalau kita tengok
ni bukan saya cakap je lah, kawan-kawan saya yang dekat US, yang bila mereka datang, kadang-kadang kami jemput pemain-pemain dari luar di Amerika Syarikat yang bermain, yang berjaya dalam circuit profesional, wanita dan lelaki, untuk menyertai kejohanan terbuka Malaysia tiap tahun. So kadang-kadang mereka cemburu kerana bila mereka datang sini, senang je untuk mereka keluar back page newspaper sukan. Di US memang bowling tak akan keluar di apa muka surat belakang sukan, and memang susah untuk mereka dapat exposure dari segi media. Kalau saya main professional circuit 2 tahun lepas pun susah untuk dapat slot untuk interview TV, untuk untuk surat khabar di media masa yang kira main media masa lah macam kita. Senangnya kalau nak tengok, kalau bowlers ada menang SEA Games ke World Championships ke, macam Natasha, Rashid, Rafiq semua, saya pun dulu, senang je back page. Tapi untuk mereka di US susah, walaupun mereka menang World Championship, even dari segi media pun memang tak sebanyak coverage yang mereka patut adalah. Mungkin sebab banyak sangat sukan yang yang lagi popular, saingan sukan lagi popular daripada bowling di di US. Basketball, apa American football, semua lagi besar daripada bowling. Tapi kalau dekat Asia ni, macam even di Singapore, di Thailand, di Australia semua, kita dapat lagi banyak coverage daripada US especially untuk sukan bowling. Okay, so macam Datuk pernah menjadi pemain profesional dekat US sendiri, so mungkin Datuk boleh kongsi sikit tentang sambutan dan layanan peminat lah atau penganjur dekat negara US terhadap Datuk. So far alhamdulillah, sebab saya dari tahun 2009-2010 saya telah menjadi pemain profesional. Tapi saya tak dapat bermain apa full season lah dekat US, sebab masa tu saya masih mewakili negara. So kami hanya mungkin dapat main 4 ke 5 kejohanan setahun, compared to the full season yang mungkin 16 kejohanan and things like that. So masa mula-mula mereka macam mana, dia macam terkejut jugalah, sebab kat US style American players je, dia macam main tapi dia tak jerit tau, tak tak animated tau. Macam saya, style saya, siapa nak tengok saya main bowling tahulah saya suka, saya jerit, saya agresif kan. Mereka kat sana dia macam emosi tu macam sama je. So Asia punya style lain, mereka punya style lain. So ada setengah peminat bowling di sana tu macam lain lah dia ni kan. So ada yang minat cara saya tu lah, sebab saya agresif and things like that. So alhamdulillah masa saya di circuit professional 2 tahun lepas pun adalah saya adalah peminat-peminat saya. And then juga setiap kali saya pergi ke kejohanan, contoh kat Houston, Florida, ada apa family Malaysian yang kat sana, yang Malaysian yang dekat US akan datang tengok saya, atau macam kita ada kejohanan World Championship di Vegas, dia akan datang tengok kita main. So banyak juga sokongan dari segi kalau student kat dekat US or family yang dah menetap ke US, kerja di US, akan tengok kami main di kejohanan-kejohanan tertentu yang dekat dengan mungkin negeri-negeri di US yang banyak Malaysians lah. So cakap kalau mengenai Malaysian yang tinggal kat US sendiri, adakah diorang pun macam berminat untuk main sukan bowling? Banyak mereka yang memang main bowling. Sukan bowling ni popular di US, tapi sebagai hobi. Dia bukan sukan yang serius. Bukan high performance sport. Macam kat Malaysia ni, bowling antara high performance sport di Malaysia, sebab I would say top 3 lah dalam Malaysia. Besides badminton dengan squash, bola is famous, tapi dia tak ada results macam kita sukan-sukan yang saya nyatakan tadi. So dari segi results wise, bowling antara top 3 di Malaysia. Dekat US, walaupun dia orang dah pernah menang World Championship, tapi susah untuk dia dapat macam anugerah sukan negara ke. Dia takkan dapat, susah, sebab dia nak lawan dengan sukan-sukan yang lagi besar, yang menjana ekonomi sukan yang lagi memberi impact sukan dari segi, yelah dia punya apa, contoh NBA, dia sign up pun dah berapa juta kan. Macam sukan bowling tu tak ada. Macam diorang mereka, kawan-kawan saya kat US yang team USA, kadang diorang tak dapat training macam kita. Kita dapat training full time, training
apa 5 kali seminggu, dapat equipment budget, dapat semua tu. Tapi dia orang kat sana tak, dia orang still macam berfasa. Bila ada tournament, okay, dia datang. Ada big tournament world championship, baru dia datang untuk train sekali satu minggu untuk training camp dia orang. Sangat berbeza berbanding kita, berbanding apa Singapore, Korea. Kita semua dah for the whole year kita dah memang duduk sekali, training sekali hari-hari. Mereka hanya bila ada kejohanan besar baru mereka datang together. So tu beza. Kadang kawan saya dekat US pun semua kadang-kadang jealous. Tadi kita cakap kan pasal media kan. Sini kat sini kalau bowlers, mana-mana bowlers, kalau contoh kat sana pyramid, jalanan tu orang nak, eh ni tu main bowling, ni tu main bowling. Kalau kat sana susah. Hanya yang bowlers hardcore je yang akan kenal. Eh, oh dia tu. Kalau you jalan biasa kat ni, orang tak akan kenal. Macam Parker Bond ke. Dia tak akan kenal. Eh, dia tu main bowling. Tak ada. Dia atlet ke? Tak. Tapi kat Asia, dekat South Asia, banyak yang bukan saya je. Kadang-kadang kat sini sebab siapa yang follow bowling, dia akan tahu, eh, yang tu contoh Shina Ng. Yang tu, eh, yang ni. Even yang professional bowler sebenarnya datang, eh, are you that? Say, oh, you know me? Yeah, we watch you bowl this tournament. Dia macam dia tahu semua statistik tu. So, dia macam, eh, bestnya. Macam dia rasa macam bila dia datang kat sini, kat Asia, Malaysia especially, dia rasa macam, ui, macam dia rasa macam dihargai sangat. Even berbanding daripada mereka di negara mereka sendiri. Sebab saya sendiri pun membesar memang tahu kalau sebut bowling mesti Datuk Shailin. Semua memang dekat Malaysia memang. Sebab famous. Lama saya main daripada umur 9 tahun. Makin negara daripada 13. Tu dah 3 zaman.